Baik, sebuah kenderaan dipercayai terperangkap dalam kejadian tanah runtuh di Jalan Simpang Pulai, Cameron Highlands, Ipoh. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Simpang Pulai, Shahrudin Tuan Ali, ketika dihubungi RTM Perak berkata pihaknya menerima panggilan mengenai kejadian pada pukul 1.44 petang. Kejadian tersebut menyebabkan laluan di kedua-dua arah ditutup kepada semua kenderaan. Operasi kecemasan kini sedang dijalankan.